Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Linzek. Selamat datang ke channel Simply Being Linzek. Baiklah, tanpa melengahkan masa lagi, jom kita sambung pembelajaran menggunakan Spatial Chat. Okey, baiklah. Tadi saya ada maklumkan bahawa kalau kita gunakan account free, kita ada 3 room kan? So, dan tadi juga saya tidak tunjukkan bagaimana kita nak tukar background dalam room kita tu. Untuk video sebelum ni, saya telah tunjukkan cara bagaimana anda boleh daftar masuk untuk mendapatkan address ataupun share link untuk diberikan kepada murid ataupun share link untuk kita masuk dalam Spatial Chat ini. Anda hanya perlu masuk ke dalam email anda sahaja. Okey, baiklah, di sini saya akan buka email saya. Okey, seperti yang dapat anda lihat, terdapat dua link dekat sini. Okey, yang pertama, link pertama di mana anda boleh gunakan sama ada untuk invite friend atau anda sendiri untuk masuk ke dalam anda punya space tu lah kan. Jadi kat sini anda perlu ingat spatial.chat/s itu adalah saya punya link. Dan link kedua digunakan untuk anda ubah. Okey, ubah room anda. Okey, baiklah, di sini saya akan gunakan link kedua. Okey, saya akan masukkan link kedua. Okey, baiklah, seperti anda dapat lihat, sekarang kita dah masuk ke dalam room kita. Maksudnya kita tauke kepada tuan kepada rumah ni lah kan. Okey, so dekat sini anda boleh nampak, anda boleh masukkan nama, anda boleh letakkan orang kata about anda lah. Macam saya letakkan cikgu. Okey, pada di sini anda boleh change ya gambar. Kalau anda pergi dekat sini, macam saya dah tukar kat sini, anda boleh tukar gambar, anda klik pada sini, anda change lah apa-apa saja gambar ke kan, terpulang dekat anda. Okay, then anda boleh continue. Okay, seperti anda nampak dekat sini, okay, ada dia punya, kita pakai, pilihkah kita punya kamera. Okay, so dekat sini boleh nampak dan anda boleh buka kamera anda untuk kena pasti keadaan anda lah, keadaan kamera tu cantik ke tak, okay kan. So kita akan join space. Okay, baiklah, sekarang kita dah masuk dalam ni, dalam kita punya space lah sebagai admin tadi, sebab kita guna link yang kedua. Saya boleh namakan, saya boleh tukar kat sini, saya boleh tukar gambar ya. Anda boleh klik change dan anda boleh carilah gambar-gambar anda ya. Okay, dan anda boleh tukar kat sini about ni dan continue. Okay, so dekat sini, okay, kita boleh letakkah, kita boleh pilih kita punya kamera yang mana yang sesuai lah. Okay, dan saya akan join space. Anda boleh nampak kat sini. Okay, kalau kita guna scroller eh. Okay, sorry. Kita pergi ni, kita ambil, kita boleh drag kita ni. Okay. Ni drag kita, ha kan. Okay, kita boleh guna roller ni untuk zoom in, zoom out ataupun pergi kat bawah ni kan. Kita boleh guna ni. Okay. Saya nak tunjukkan dekat senda semua apa yang ada dekat menu. Sebelum kita nak mulakan kelas kan, kita pergi dekat menu. So kat sini anda boleh nampak edit edit profile anda, boleh klik kat sini, boleh ubah, okey. Dan pergi menu lagi, kita ada plans and bill, you boleh bacalah. Okey, space setting, kita tengok space setting dekat sini. Okey, anda boleh tukar nama, okey, tukar yang ini kan. Okey, tema, theme colors, seperti anda tengok nampak ni kan, macam-macam purple ke biru, saya nampak macam purple, anda boleh tukar. Okey, katakanlah anda nak orange ni, boleh klik orange, set the user welcome page as require pun boleh, anda tak nak pun tak ada masalah. Okey, space start time ni, ni maybe mungkin untuk berbayar kot, saya pun tak pasti. Tengok ni dia tak aktif, mungkin dia tak aktif lah kan. Okay, so abaikan yang mana tak aktif tu kan, tak penting. So saya klik OK. Okay, so jadi kita pergi balik menu, ada apa lagi dekat space password. Okay, kalau space password ni, untuk pengetahuan anda, siapa sahaja yang ada link kita, dia boleh masuk room kita. So kita boleh lock lah. Kita mungkin letak kat sini kan, you can lock your space by setting a password. Okay, so space unlock, kita tengok password, katakanlah letak bla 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 bla, boleh tak? Contoh macam tu lah kan. Anda masukkan lah, terpulang kat anda kan. Bagi saya akan buat jadikan ia public lah buat sementara waktu lah, sebab kita baru nak cuba. Okay, so klik bahagian menu sekali lagi, kita boleh buat room permission.
Okay, room permission. Before that, saya ada 1, 2, 3 tiga room untuk pada pengenalan mula-mula video pertama saya tak bagi tahu pun macam mana boleh ada dekat situ tak ada audio room. Sekarang audio room, nanti saya akan tunjukkan ya. Okay, pergi balik menu. Okay, room permission dia ada, kita klik 1, 2, 3 ada tiga kan. Jadi saya tengok link Z, maksudnya yang room pertama saya namakan dia link Z. Jadi saya boleh tentukan beri permission sama siapa yang boleh share image kan. Tadi saya hardkan untuk murid-murid saya boleh chat, boleh use camera dengan mikrofon. Yang lain tu saya tak allow kan. Okay, dan pada stage, kita nampak dekat sini kan ada stage kan. So macam ni, kalau nak allowkan semua boleh chat, you boleh allowkan. Kalau tak nak, tak payah kan. Macam tu lah, tick yang mana sesuai. Dan ada audio room, sama lah ni audio room. Ikutlah anda nak set macam mana. Okay, jadi itulah tadi permission ya. Dan kita ada leave space ada dekat sini. Dapat kan? Okay, jadi sebelum tu, sebelum kita pergi untuk yang tempat yang paling menarik sekali ataupun section yang paling menarik, saya nak tunjukkan anda semua. Okay, seperti video yang saya share sebelum ini, ada dua sahaja room dekat sini dan tidak ada room dekat sini kan. Bagaimana nak add dia? Okay, before tu katakanlah ini tak ada remove room. Okay, so katakan dekat sini. Okay, nampak ya macam mana nak buat. Anda boleh nampak add room. Dekat sini add room, sebab kita tahu kita guna plan 3 plan saja, jadi kita boleh tambah lagi satu room. Okey, kat sini yang pertama breakout room kita tak ada kan. Kita klik breakout room, kita boleh menamakan room dia. Okey, contohnya 4 orchid saya letakkan sajalah. Dan boleh. Okey, so saya nak tambah lagi tak boleh sebab hanya tambah lagi satu. Katakanlah alamak, ada macam tadi nampak macam ada audio saya. Audio room tu apa? Kan contoh saja kan. Okey, kita pergi dekat ni. Audio room, klik pada audio room. Boleh saja letakkan audio room ataupun apa-apalah kan, bilik dengar ke bilik lisan ke kan. Tak kisahlah. So itu saja. So kita dah tak boleh tambahkan. Kalau tak nak tambah, you all boleh upgrade plan. Okey, so kita nampak kat sini. Okey, kita ada room 1, room 2. Maksudnya room 1 ini ya. Ini saya. Kalau ada murid, dia akan keluarkan list murid. Dekat stage tu kita boleh tahu siapa ada dalam stage kan. Okey, nampak eh. Ni room pertama saya. Okey, kita tengok ni. Ni room dia. Okey, stage saya. Okey, ini stage saya. Katakanlah saya masuk kan kat sini. Okay, ni memang stage lah. Ni dalam ni, saya dalam ni kan. Kan, kalau saya klik go on stage, dekat sini lah. Okay, go on stage, dia dekat sini. While on stage, you will be seen and heard by everyone in the room. But you will only be able to hear the other speakers. Attended, macam tu lah. Nanti you go, pergilah macam ni. Go on stage, dia akan nampak macam ni. Jadi semua orang akan nampak kita macam ni lah. Okay, so kita boleh share screen. Kita boleh show chat. Kita ada buat macam ni, macam share screen. Kita tengoklah share screen. Okay, katakan di sini kita tengok share screen. Sama macam ni lah. Okay, so nanti anda boleh explore. Kalau chat, kita boleh chat di tepi ni. Okay, okay, reaction. Okay, macam tu kan, semua orang akan nampak macam tu lah. Okay, so kita hide kan eh. So kalau tak nak, kita leave stage. Okay, so audio room, tengok audio room ni macam mana. Kita boleh join, kita katakan join. Kita hanya boleh dengar saja. So how many speaker ada dalam ni? Hanya 17 orang saja. Okay, so tak nak, kita hanya leave saja. Boleh ya? So room pertama 1, 2, 3 macam mana? Kita pergi customize. Okay, katakan saya nak pergi room pertama lah. Room pertama saya nak customize dia, saya klik pada change background. Ada banyak background dekat sini. Floor plan, okay, entertainment and leisure, okay, gradient and texture, pixel art, office work, education, blah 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 blah. And you can masuk upload sendiri kan. Katakan that select, okay, then boleh paste kan. Contoh saya ambil dekat saya punya ni kan, katakanlah saya ambil saya punya ni, contoh saja ya. Kita edit okay. Contoh kita tengok keadaan dia macam mana.
Ha kan ni, ha dah masuk dalam rumah ni kan. Ha kita boleh sembang-sembang lah, lala kan. Tersembang kan, jom duduk sini kan, orang-orang lain. Okay, so macam itulah seterusnya kan. Kita nak buat apa dia punya apa dia, setting gelap tak gelap kan, macam itulah. Kalau done, kita tankan saja. Okay, sama juga dekat stage. Kita boleh customize, kita pergi background dan boleh tukar. Okay, dekat sinilah. Okay, kata macam itulah. Contoh saja, terpulanglah kepada anda nak yang macam mana kan. Okay, so macam itulah. Okay, dapat eh? Okay, so jadi benda ni kita boleh masuk dekat sini untuk kita tukarkan. Okay, mana ke gambar saya tadi? Ini stage, sebab kita kalau dekat stage dia tak nampak lah macam kita dekat room tadi kan. Kalau dekat room dia macam gini kan kita kan. Kalau di atas stage kita kena naik atas ni. Kalau dekat audio room pun kita macam ni, kita kena join. Dia akan cakap dekat sini. Boleh ya? Okay, so kita tengok kat sini, kita buat kamera. Kamera tak ada pula tadi. Jadi macam itulah ya. Saya rasa itu saja perkongsian saya, bagaimana anda boleh ubah background untuk setiap bilik-bilik anda. Okay, ingat ya, kita ada 3 bilik. Jadi anda boleh gunakan menggunakan link yang kedua yang diberikan dalam email anda. Okay, so anda kena ingat apa nama eh, macam ni eh, saya klik pada link Zaid ni. Jadi inilah dia ya, space URL ini anda perlu ingat untuk beritahu macam ni kan. Anda kena ingat, anda kena simpan lah. Okay, katakanlah saya ambil ni kan, copy link ni. Okay, so saya masuk dia dalam, contoh eh, kita tengok ini yang kita masuk dalam admin. Masuk kita boleh edit. Okay, katakan di sini saya klik ni paste. Okey. Jadi dia berbeza. Tengok eh. Ni masukkan, saya continue. Okey, saya join space. Dah nampak tak? Nampak tak perbezaan dia? Kan nampak eh? Tak ada dua tadi. Ni katakan saya, Lin Zaid ni saya, dua. Ni saya tadi dalam admin, kan? So kita boleh nampak. So saya tak boleh ubah ni. Kan? So saya boleh katakan ayah ni saya boleh bercakap dengan dia. Sembang dengan Cikgu Lin Zaid je. Kan kita boleh pergi kat sini dekat, kalau kita klik dia kat, kita akan pergi dengan Cikgu Lin Zaid. Kalau jauh Cikgu Lin Zaid tak akan dengar, nampak eh? Lagi kita dekat, kita boleh dengar Cikgu Lin Zaid. Macam tu. Okay, okay. So macam itulah perbezaannya. Maksudnya anda perlu beri ni, anda klik dekat sini. Bagaimana anda nak bagi murid anda adalah dengan cara copy space, ya, full spell URL ni, beri dekat murid anda. Faham ya? Okay, so okay dan beri. Jadi murid akan masuk menggunakan link yang diberikan tadilah. Sebab kalau kita dekat sini, kita tak boleh nak share kan. Okay, so macam itulah. Saya rasa itu saja perkongsian saya pada hari ini. Bagaimana kita boleh menggunakan Spatial Chat ya, sebagai satu alternatif untuk menjalankan PDPR bersama murid-murid. Okay, so air kalam daripada saya Cikgu Lin Zaid, hidup berilmu dikongsi bersama untuk manfaat kita semua. Assalamualaikum dan bye. Jangan lupa subscribe tau.